Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad hari ini menerima ucapan tahniah daripada rakan sejawatan beliau di Jepun iaitu Shinzo Abe. Panggilan telefon itu berikutan pelantikan Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri yang ke-7. Pejabat Perdana Menteri dalam kenyataannya berkata kedua-dua pemimpin sempat berbincang berkaitan usaha mengukuhkan hubungan dua hala antara Kuala Lumpur dan Tokyo. Ini termasuk lawatan Perdana Menteri ke Jepun bulan hadapan untuk menghadiri persidangan Nikkei. Tun Dr. Mahathir turut melahirkan penghargaan terhadap bantuan yang diberikan negara berkenaan bagi pembangunan Malaysia dan berharap kedua-dua negara dapat meneruskan hubungan baik.